Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang ni berada di tapak pembinaan asrama dan rumah guru Mahathafiz Al-Quran Darun Najah. Jadi alhamdulillah sehingga kini kami telah berjaya untuk membina ke peringkat slab di tingkat 1. Ya, dengan izin Allah juga dan bantuan muslimin muslimat sekalian, sumbangan infak daripada tuan-tuan dan puan-puan telah membolehkan saya membina sehingga setakat ini. Dan hari ini merupakan fasa kedua kami untuk kami memulakan fasa yang keduanya seterusnya, iaitu mendinding di tingkat bawah dan mula membina struktur di tingkat atas, tingkat tiang, kolom, beam untuk menaikkan bumbung seterusnya. Jadi hari ini saya merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan para dermawan untuk menyalurkan sumbangan dan infak tuan-tuan kepada Mahathir Al-Quran Darun Najah untuk kami menyiapkan bangunan yang telah kami mulakan ini, insyaAllah. Saya dahulukan dengan ucapan banyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan yang telah menderma dan yang akan menderma atau menginfakkan bagi tujuan tersebut. Semoga Allah meluaskan lagi pintu-pintu rezeki tuan-tuan dan puan-puan, dan di akhirat nanti Allah akan balas tuan-tuan dengan pahala dan kebaikan di akhirat nanti. Itu saja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.